dalam pengakuan ini ia perlu menjadi rujukan kita semua kerana ini adalah satu-satunya saksi yang memaklumkan hakim Zara pengsan tidak sedarkan diri kerana dituduh mencuri. Ini masih menjadi tanda tanya dalam proseding siasatan mahkamah dan hakim yang belum selesai. Saya secara peribadi ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada saksi baru yang juga merupakan uh, saksi kanak-kanak. Kau sangat berani membongkarkan kisah sebenar dalam asrama sekolah Zara depan hakim dan depan semua peguam di mahkamah KK Sabah sebentar tadi. Jadi yang tidak tahu perkembangan kes Zara, kita ada saksi baru yang sangat-sangat berani. Dia buat premis undang-undang bagi dia Zara itu pengsan dan tidak sedarkan diri di dalam longkang jam 3 pagi kerana dia dituduh mencuri dari segi konteks undang-undang ini adalah petunjuk baru dan saksi yang menyatakan statement ini adalah high credibility kerana dia tinggal di asrama itu dan bersekolah di sekolah Zaraf. Kenyataan saksi baru itu adalah positif kerana bukan dia sahaja yang bercakap pasal Zara dituduh mencuri. Pengawal keselamatan dan beberapa pelajar tahu yang mana Zara menjadi mangsa fitnah dituduh mencuri sehingga dimarahi dan dipanggil oleh pelajar-pelajar senior. Tetapi kali ini skrip kesaksian itu cukup-cukup berani. Saksi baru mengesahkan dia tahu kenapa Zara pengsan dan tidak sedarkan diri dalam longkang. Dan jawapannya depan hakim Bagi pelajar itu Zara Tidak sedarkan diri kerana ada kaitan dengan tuduhan Mencuri oleh pelajar senior ke atas dirinya Paling mengejutkan di akhir kesaksian itu Pelajar itu mengaku dia tidak nampak Zara dipukul dan dicederakan. Tetapi pelajar itu memberi hin ada unsur-unsur bully secara verbal. Pelajar itu mengaku adalah menjadi budaya dalam asrama sekolah itu. Pelajar senior memarahi pelajar junior ataupun memaki atau menggunakan perkataan-perkataan kesat. Jadi pengakuan ini juga boleh menjadi rujukan hakim dan mahkamah. bahawa memang ada petunjuk buli. Sehingga hari ini saksi kanak-kanak tidak ada melihat apa-apa insiden Zara dipukul atau didera atau dibuli secara fizikal. Sehingga hari ini, saksi kanak-kanak kalau kamu semua perasan mereka hanya memberitahu Zara dibuli dengan cara dimarah dan difitnah serta dimaki hamun jadi ini perlu menjadi rujukan kepada rakyat Malaysia masih ramai lagi saksi kanak-kanak yang belum uh, serah diri kepada hakim. Saya jangkakan akan ada pengakuan yang lebih dahsyat daripada ini. Tetapi sehingga hari ini saksi baru tidak ada melihat Zara didera atau dipukul. Apa komen rakyat Malaysia? Ada apa-apa pandangan? Dari saksi yang pertama sehingga saksi ke-17 dan ke-18 hari ini ya sehingga 1 Oktober 2025 tidak ada satu orang pun yang mengaku Zara dipukul atau didera secara fizikal apa pandangan anda semua tentang perkembangan siasatan inquest ini ini baru uh, 20% lah huh? daripada beratus-ratus orang saksi. Ada 80% lagi saksi belum uh, serah diri kepada hakim, termasuk Syafii Abdal. Saya paling tunggu Syafii Abdal sebenarnya untuk jadi saksi dalam kes ini sebab uh, satu-satunya ahli parlimen dalam Malaysia... Yang mengeluarkan premis undang-undang Kes Zara bukan kes buli tetapi kes pembunuhan Jadi kita sama-sama nantikan uh, penyerahan bukti dan kesaksian Oleh Presiden Parti Warisan Sabah yang masih takut Untuk serah diri kepada Hakim dan Mahkamah saya juga sangat berminat dengan teori Syafi'i Abdal dan warisan sebenarnya sebab dia satu-satunya yang cakap kes ini bukan kes buli tetapi kes ini adalah kes pembunuhan. Disebabkan ramai yang menganggap kes Zara ini adalah kes pembunuhan, saya sebenarnya seperti anda semua. Kita menunggu bapa baju orang SPRM ini untuk bagi bukti depan hakim depan 34 juta rakyat. hakim depan 34 juta rakyat sebab setakat ini 20% daripada progress uh, proceeding inquest tidak ada satu orang saksi yang melihat Zara dipukul atau didera atau dibunuh oleh orang lain kalau kamu perasan apa ni nak sedap-sedap jom jom daunnya nak sedap-sedap jom nor hari ni hari jadi saya nor Mau bagi hadiah apa, Nor? Sedap-sedap. Kes ini sangat lama, ya. Kes ini tidak akan selesai dalam uh, tempoh terdekat. Saya jangkakan kes bidadari syurga kita ini tidak akan selesai. Hatta PRU 16. Sebab kita akan tengok tindakan undang-undang daripada ibu bapa Zara dan peguam-peguam ibu bapa Zara. Uh, saya jangkakan uh, eh ibu bapa Zara akan saman beberapa individu sebab ada banyak uh, bukti juga yang telah membantu ibu bapa Zara untuk bersedia mengambil tindakan undang-undang ke peringkat yang lebih tinggi sebab kebiasaannya kalau kamu perasan apa-apa prosedur inquest dalam Malaysia ia bukan sahaja menjadi rujukan untuk kes jenayah tetapi ia menjadi rujukan kepada waris keluarga seseorang mangsa yang mati dengan cukup misteri untuk waris keluarga itu uh, saman beberapa pihak dalam mana-mana mahkamah dan kebiasaannya, semua yang failkan saman menang. Kelebihan buat inquest ini, kelebihan buat uh, siasatan di dalam mahkamah untuk kes Zara, ia adalah jaminan menang kepada waris keluarga. Tidak kira dalam kes jenayah atau kes sivil. Ini pengalaman saya melihat kepada uh, proseding inquest sebelum ini di luar Sabah kita ada kes siasatan inquest uh, ada banduan mati dalam penjara dengan cukup misteri uh, tahanan lokap yang mati dengan cukup misteri uh, model luar negara yang mati dengan cukup misteri dalam hotel ada uh, mahasiswa yang mati dalam uh, universiti uh, awam ada kanak-kanak yang mati dengan cukup misteri. Jadi itu bagusnya ada proceeding inquest untuk Zara Kairina. Kerana sebenarnya itu adalah kemenangan besar kepada waris keluarga. Jadi ia terpulang kepada keberanian waris keluarga untuk saman siapa selepas ini. Kalau kes jenayah dari segi perkembangan siasatan dalam mahkamah suspek-suspek pembuli dalam kes ini dalam kedudukan yang sangat-sangat bahaya. Sebab ada pelajar-pelajar lain yang boleh kenal siapa yang membuli Zara menggunakan mulut dan perkataan. Jadi itu adalah teknikal undang-undang yang perlu difahami oleh 34 juta rakyat Malaysia Okey? sebab itu saya agak terkejut kenapa Syafi'i Abdal dan parti warisan Sabah mempertikaikan inquest ini sangat lambat Syafi'i Abdal inquest ini diminta oleh ibu Zara dan peguam-peguam Zara. Kerajaan PMX, Kerajaan Madani dan Jabatan Peguam Negara telah meluluskannya. Jadi ini adalah kemenangan terbesar untuk ibu bapa Zara. Supaya mereka tahu apa sebenarnya yang berlaku dalam asrama sekolah anak mereka tu. Siapa yang mengabaikan keselamatan anak mereka? Siapa yang membuli anak mereka itu itu membantu. Untuk kes jenayah dan kes saman sivil untuk waris keluarga. Ma Mana boleh siasatan mahkamah dan hakim ini dibuat secara kelengkabut cepat-cepat tanpa mengumpul bukti yang kukuh tanpa ada saksi Mana boleh kita main tuduh-tuduh? Ah -tuduh. oh, orang itu bersalah. Astaga ini ada suspek yang mengaku bersalah dalam prosiding inquest. Dan ada yang tertanya-tanya kenapa lagi belum ditangkap? Begini ya kepada orang yang tidak faham apa itu inquest. Dalam inquest ni dia tidak ada tangkapan dan pendakwaan mahkamah. Dia hanya Tugas hakim dan mahkamah menyiasat suspek dan saksi. Apa bukti baru, apa fakta baru? Lepas tu ia akan dijadikan rujukan untuk kes jenayah dan kes saman sivil selepas ini yang akan difailkan oleh ibu bapa Zara. Mahkamah sedang membantu ibu bapa Zara untuk menghukum yang bersalah untuk maklumat anda. Tetapi dia kena ada proses yang lama. Sebab saksi sangat ramai. Walaupun ada yang berpihak kepada pembuli, setakat ini ada ramai saksi yang berpihak kepada Zara dan ibu bapa Zara. Kalau kita kira-kira, saya juga amat gembira dengan perkembangan inquest ini dari perspektif undang-undang sebab ada pelajar-pelajar yang tinggal satu asrama dengan Zara yang tidak takut mengaku depan hakim bahawa Zara itu sememangnya dibuli secara verbal. Sebab itu kerajaan PMX Kerajaan Madani mengheret lima suspek pelajar kanak-kanak. Jadi ini adalah perkembangan inquest Zara adalah silap jika ada yang fikir ah, Lebih ramai yang berpihak kepada pembuli Sebenarnya dalam prosedur inquest ini Ada pembuli-pembuli yang mengaku bersalah Terutamanya KM Saya terkejut ya KM akhirnya mengaku depan hakim dia pernah keluarkan Perkataan itu kepada Zara yang viral tu, yang perbualan telefon ibu Zara dengan anaknya tu, saya sangat terkejut KM mengaku depan hakim. Ada yang mengesahkan ah ha, memang KM cakap begitu. Jadi saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih. Uh, kepada pasukan KM yang berani mengaku depan hakim dalam proseding ini bahawa anda ada mengeluarkan perkataan berunsur ugutan dan buli kepada Zara yang touch-touch tu ya jadi saya tidak sangka kam mengaku dan itu mempermudahkan uh, kes uh, jenayah buli yang telah dibuka untuk Zara di mahkamah lain. Kita ada dua mahkamah ya. Mahkamah yang pertama adalah lima kanak-kanak yang menjadi suspek pembuli dalam kes Zara secara verbal lah. Uh, kes yang kedua adalah inquest, siasatan oleh hakim dan mahkamah. Justice for Zara. Jadi, jangan ketinggalan bas, jangan ketinggalan kereta api. Ada pula yang terkejut. Ah, oh, KM sudah mengaku bersalah. Kan aku tidak baca berita. Kau tak baca laporan mahkamah? Ya Allah. Nur. Dunia sudah kiamat ini, sabarlah. Oh ya, sudah saya sudah saya uh, layan dia. Saya sudah bawa dia pergi bilik lain. Okay, jangan kamu risau. Ah. Sekejap lagi kita layanlah dia itu. Ya sudah, sudah saya bawa dia pergi bilik lain. <laughs> Sabar kamu. Ah. Hari ini aku punya birthday. Aku layan dia. Orang. <laughs> aku ni pun ngam-ngam mau kahwin sudah ni. <laughs> nak sedap masuk dalam kuali saya saya sudah kasih masuk dalam bilik saya sebab malam ni saya mau sambut birthday ni <laughs> Okey, jadi uh, ada juga pelajar junior dan pelajar senior yang nampak uh, beberapa suspek tu uh, memang uh, memaki Zara bodoh sial yang teriak Zara so habis inquest ni saya rasa akan ada lagi yang akan didakwa dalam mahkamah. Tetapi dalam prosiding inquest ni kita tidak boleh lagi mendakwa sesiapa ya sebab siasatan masih berjalan. Oleh pihak yang Arif Hakim dan mahkamah. Jadi sesiapa yang kita tanya, -tanya kenapa ustaz tu tidak didakwa dalam mahkamah setelah mengaku uh, memindahkan zara dan membersihkan darah tu, itu pun sebenarnya by technical undang-undang memang ada unsur-unsur uh, jenayah sebenarnya ya. Jadi, itu kita serahkan di akhir inquest. Saya jangkakan Ustaz tu pun hmm, memang dalam kerudukan yang bahaya. Terima kasih, Ustaz, kerana mengaku memindahkan uh, badan Zara tu daripada satu tempat ke tempat yang jauh. Sebab kita risau itu yang telah menjadi punca. Masalah itu lebih teruk dan lebih parah. Tapi, Uh, saya tidak terkejut juga jika ibu bapa Zara saman ustaz itu selepas ini, ha sebab terlampau banyak saksi sampai ustaz tu mengaku ya. Jadi ustaz terima kasih banyak ya memudahkan kerja ibu bapa Zara untuk saman anda selepas ini dan uh, anda tidak selamat sebenarnya. Uh, saya jangkakan KM pun akan kena saman sivil selain daripada kes jenayah ya. Memang tak kencing-kencing lah. Saya harap anda bersedia. Sebab bila anda mengaku dalam hakim, dalam mahkamah, hmm, maksudnya betul lah. Kata macam security tu, kamu-kamu ni terlibat. Kalsum Abdullah, sana Fazli Terima kasih, Kak. Doakan saya dapat masuk syurga ya. Ya, pasal bully secara mental tu Saya menanti keputusan hakim dan mahkamah di akhir proceeding inquest Ada yang menunggu pengetua, pengetua akan dipanggil Pihak, semua pihak dipanggil Memang kes ni sangat lama, sangat panjang Saya jangkakan akan ada nama-nama tambahan dipanggil akan disapina oleh hakim dan mahkamah oleh uh, ibu bapa Zara. Uh, untuk maklumat anda semua, ibu bapa Zara boleh sapina siapa-siapa saja -siapa <tik> untuk melengkapkan siasatan hakim dan mahkamah. Ibu bapa Zara sangat-sangat berkuasa ya dalam mahkamah untuk makluman semua pihak. <tik> Sebab itu Syafi' Abdal disapina oleh ibu bapa Zara, oleh peguam-peguam ibu bapa Zara sebab dia cakap kes ini bukan kes buli. Syafi Abdul cakap ini kes pembunuhan. Jadi by technical undang-undang Syafi Abdul cari masalah besar. Pengetua mana? Pengetua tidak lama lagi giliran dia dipanggil. Ah? Sabar ya. Tak sabar nak tunggu pengetua. Saya pun tak sabar tunggu pengetua dia. Pengetua dia masih digantung tugas kerja ya. Jadi pengetua dia akan dipanggil. Dia jangan risau. Ibu bapa Zara sangat-sangat berkuasa dalam mahkamah tu. Kalau kau mau tanya dengan saya, bukan saya yang Sapina Syafiq Abdal itu. Ibu bapa Zara. Sebab dia yang politikkan nyawa anak orang ni. Sekarang mak bapa orang cari dia. Besar masalah parti warisan Bila ibu bapa Zara yang buat permohonan depan hakim bersama Dato' Ramsing, uh, buat kali pertama sejarah tercipta ya. Hari-hari kita nampak Dato' Ramsing berperang dengan mak bapa Zara. Tiba-tiba pada satu hari, mak bapa Zara satu kepala dengan Dato' Ramsing. Dipanggil Syafiq Abdul sampai wanted. Jadi disebabkan Syafiq Abdal ni berguni-guni dengan orang-orang warisan, dan orang cakap ada bukti bah. Sampai sekarang tidak dibagi bukti tu. Wanted lah Syafiq Abdal oleh ibu bapa Zara. Jadi orang lain tolong bersiap sedia. Tapi setakat ini ibu bapa Zara dan Datuk Ramsing dan peguam negara dan hakim tidak ada panggil Jupazli Syi Ahmad oh, saya dapat hadiah hari jadi ke ni? Terima kasih banyak. Simpan simpan duit kamu tu, pacik macik oto nanti ada yang buat laporan polis. <laughs> Kalau banyak duit kamu bagi dalam TikTok ni, risau saya. Nanti ada orang Syahfi Abdul orang warisan lagi buat laporan polis, kenapa sejupaz paz dia dapat hadiah hari jadi 1 Oktober 2025? Adakah kamu buat laporan polis? Hari ini hari jadi sejupaz paz dia dapat hadiah banyak. Memang saya dapat hadiah banyak ya. Eh, macam mana lah saya ni tidak panik. Ya Allah, ada yang mau tangkap saya untuk hari jadi saya. Tangkaplah saya, Abang Polis. Cepat tangkap saya.